It's showtime! Play Store handphone, install Gepetto. Masuk ke dalam app dia, tekan start. Di sini pilihlah tarikh lahir kamu. Dan jika boleh, tarikh lahir ini mesti melebihi 18 tahun. Lepas tu barulah kita nanti lepas tahun dan kita kliklah OK. Pilih jantina dan klik next. Di sini kita baca dan klik yes I agree. Baik, anda boleh sign up dengan sama ada phone number, email ataupun Facebook. Di sini saya pilih phone number. Bagi inkan phone number kita dan lepas tu baru kliklah button biru itu. Dia akan hantarkan satu kod ke handphone kita. Lepas tu key inlah kod itu dan klik done. Okay, key in dua kali password kamu, barulah klik done. Klik start dan pilihkan jantina di sini. Baik, kita boleh pilih ambil gambar selfie kita ataupun gambar yang ada disimpan dalam handphone untuk membuat avatar anda. Jadi jika ambil gambar, kita tekan butang yang di tengah itu dan allow, letakkanlah muka anda di dalam bentuk muka kamera itu. Baik, ini dia avatar yang dibentuk. Jika tidak puas hati, kita boleh retake. Jika tidak, tekan done dan start. Okay. Di sini kita masih boleh mengubah wajah dari rambut, aksesori rambut, bentuk muka, pipi, semua ada. Okay, contohnya yang di sini adalah rambut. Ada rambut pendek, sederhana, panjang, yang special pun ada. Kita boleh beli dengan coin ataupun diamond. Tetapi sekarang dia hanya berikan kita 8,500 coin dan tiada diamond. Jika yang ada tick ini, maksudnya ialah percuma, tak perlu bayar. Untuk kawan-kawan yang Muslim, tudung juga ada. Okay, di rambut bahagian special. Baik, ini ialah aksesori, ada topi. Okay, muka, pipi, mata, semua ada, hidung, bibir. Cermin mata juga ada. Jika kita nak tukar, maka kita boleh tukar. Jadi jika kita sudah puas hati dengan wajah kita, maka kita boleh beli dengan tekan purchase. Di sini kita perlu gunakan 2,500 coin. Okay, tekan lagi sekali purchase. Okay. Dan tekan save. Baik, sekarang kita nak pilihkan pakaian. Di sana juga terdapatnya banyak pilihan. Tetapi anda mesti membeli dengan sambil kirakan coin yang kita masih tinggal. Sekarang kita masih ada 6,000 coin sahaja. Jadi kawan-kawan bolehlah pilih pakaian yang sesuai. Dia ada banyak, ada dress, ada suit, ada seluar. Okay. Terdapatnya banyak pilihan. Katakan akhirnya saya nak beli pakaian dan kasut ini, maka kita boleh tekan purchase. Dan lihat coin yang ada itu cukup tak? Jika cukup, kita boleh tekan purchase lagi. Lepas tu tekankan save. Baik, namakan avatar kita. Okay.
Jadi dan barulah kita tekan dan. Baik, seterusnya kita nak tambahkan gerakan, tekan simbol plus tu dan tekan allow, close sahaja ni dan tekan photo booth. Pilih photo booth. Di sini terdapatnya banyak kategori gerakan. Ada yang merupakan image yang statik. Jika ada satu logo video itu, maka itu yang merupakan video. Maksudnya dia merupakan gerakan. Okay. Katakan akhirnya saya pilih gerakan ini. Tekan masuk dan klik done. Baik, di sini kita lihat tak ada background, jadi kita boleh pilih background. Dan background dia ada warna, okay, dan juga ada yang gambar. Jika kita nak green screen background juga boleh, ataupun kita boleh pilih lah background yang lain, okay. Okay, kita banyak lah kita boleh pilih. Jika kita nak adjustkan size-nya juga boleh. Kita klik dekat avatar kita dan kita boleh adjustkan size-nya ataupun posisinya di mana. Okay, semua boleh adjust. Jika anda sudah puas hati dengan gerakan ini, kita boleh tekan save dekat video ataupun kita boleh share. Okay, ini sudah save. Okay, kita boleh share kepada kawan-kawan, okay, dalam pelbagai media sosial. Pada video akan datang, saya akan kongsikan cara-cara untuk jemput kawan-kawan melakukan gerakan bersama dan juga tips untuk mendapatkan koin dan gem. Jadi kawan-kawan, jangan lupa tekan like, subscribe dan tekan loceng supaya tidak ketinggalan video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi kawan-kawan.